Nah, part 1 udah, part 2 udah. Sekarang waktunya kita belajar part 3. Betul itu. Get ready, set, follow me, okay? Octopus. Octopus. Gurita. Owl. Burung hantu. Panda. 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 Penguin. Penguin. Terenggiling. Parrot. Parrot. Burung meo. Peacock. Burung merak. Penguin. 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 Pig. Pig. Babi. Porcupine. Porcupine. Landak. Rhino. Rhino. Badak. Scorpion. Scorpion. Kalajengking. Seagull. Seagull. Burung camar. Seahorse. Seahorse. Kuda laut. Shark. Shark. Hiu. Sheep. Sheep. Domba. Udang. Snail. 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 Seafood. Snake. Snake. Ular. Spider. Spider. Laba-laba. Squirrel. Squirrel. Tupai. Tiger. Tiger. Harimau. Turtle. Turtle. Kura-kura. Wolf. Wolf. Serigala. Worm. Worm. Cacing. Zebra. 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 The itsy bitsy spider went up the water spout. Nah, deh. Part 1 udah. Part 2 udah. Part 3 udah. Berarti lesson kali ini kita harus selesai dong. Ya iyalah. Nanti saya perpisahan. Betul itu. Sampai jumpa di English lesson dan video-video kita selanjutnya ya. Thank you for watching. Don't forget to like and subscribe di sana.